A. Apple. B. Ball. C. Cat. D. Dog. E. Elephant. F. Fish. G. Goat. H. Helicopter. I. Ice cream. J. Jet. K. Kite. L. Lion. M. Monkey. N. Nose. O. Orange. P. Pencil. R. Rabbit. S. Sun. T. Truck. U. Umbrella. V. Van. W. Watermelon. X. X-ray. Y. Yo-yo. Z. Zebra. Z.